Terima kasih, klik mawar putih. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Masih Dayu enggak memberi sebarang komen selepas pasangan duo Sis Aiman dan Naim Daniel selesai mengadakan persembahan di minggu ke-7 program Family Duo. Pasangan dua sepupu itu hanya mendapat reaksi daripada juri tetap, Ajay, yang memuji persembahan mereka yang berjaya menjiwai watak menerusi lagu pening nyanyi asal Datuk Muhammad Daud Kilau. Manakala Mas Hidayu pula dilihat sibuk menulis sesuatu di atas kertas di mejanya tanpa memandang wajah Sis dan Naim di atas pentas. Isu membabitkan Mas Hidayu dan Sis Aiman serta Naim Daniel nampaknya masih berlarutan. Terdahulu Mas Hidayu dilihat seakan-akan merajuk apabila enggak memberi sebarang komen pada persembahan pembukaan daripada Siti Saira dan Siti Saidah.